akan beli anak. Terus mau beli? Kita pun bawa apa jenis jadi yang cengkeh buang ini, oi. Oh ya sepuluh orang. Buang sepuluh. Apa macam dah sebab? Semua oi. Wajib gue lah foto nasi ya, Rebus. Bisa. Cayan. Nah, sini nak mungkin dikuni tenan. Ah. Pelan nasi jiko anji jairo. Aku nak isa. Mana dia nak kawas? Ah, bukan dia nak. Oke, pwede na ka mo ito bang? Ay, sa, pwede. Oh, no. Bang, iku yan. Stang ba po? Got prank gone wrong? What's happening? No. Happy birthday! Nasa siya mo ba? Happy birthday, Ned! Ned! Okay, atubang na? Atubang na, Ning! Tara, surprise! Happy birthday, Tony! Happy birthday! Yay! Surprise! Shampoo! Hair! Yuck! Yuck! Berarti itu nih kuno. Oti, uy. Ati. Happy birthday. Ati, anak. Nge. Sing. Tunit. Happy birthday, Ati. Happy birthday, Ati. Ati. Happy birthday, Ati. Before you blow. Yay! Yay! Slice, slice my cake. Go, go, chili. Ching, ching, go, sige lang.